Hello guys, welcome to my vlog. Ani, welcome to my vlog. Aaj chai hamro yo taxi ko birthday ho ani hamle chai aru chai hamle chotpati bhayeko cha. Chotpati khaune laage chha hamle yetro dher chha. Hami je tiyala bar thyo aile tiyala bar jado garam ma anda. Aile aba garmi ma pare keri yo sound ma kese banauna milaina hai. Tei bhayera hami chai aba chotpati ma gacha. Ha aai bhandina hai hai. Yo bhaiya lai pani hami aai yala kinne ho. Ani melci kopal sih, na pola cici lama-lama sih, gendruk ani aja mesti saat itu ani. Lu sih punya baru ini, tuh kia amce. Kopal sih, bau tiya date. Cepat putih kan, sama juga amce ya ada aja. Anjir cepat putih kopal juga, na. Andi, potas ke cepat putih, na, di tahu, saya kok di tahu. As, potas putih mana di tahu. Oli tasty mana di tahu, no. Aljo, latak kok bala. Anti, kacau lewat diskon, hai. Ada body usko. Anti, body mana yang ada? Amin saja lah untuk ni. Okay. Woi, udah sihir leram. Udah sihir leram. Pasar tuh kan? Ayo, mama, mama, papa di. Hai, hai, kita u. Ini kan di mana kan lu? Nggak di mana aja. Di mana hati yo? Di mimero. Dipson mandi di dia udah. Mesu di milan. Ini lu kalau dipson mandi mana? Harga kecil lebih tinggi. Siapa kita? Wow, tali pada sampai lagi guys lagi. Siapa boy? Itu mimero dia tuh boy lah. Ayo nanti. माल देखने में चीन डाले सने इस पे चीज खाई देखो बर्थडे बॉय हमरो बर्थडे बॉय फ्री को पानी खाने सा देव समय वो लाल पीछे रखे के ढंग में रखना टाइम होने चाहिए एक ढंग में रहा ना लकड़ा वो इस घरे वो काटे मैं आधर Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Simon. Happy birthday to you. Don't give me the lemon. Oh, Suman Dai. It's a beer. My love. Cost of Piro, yeah. एक बंच का एक बंच का स्पेशल चट पड़े काले बस बर्थडे में मेरा क्या डिजिट हो सकता है अंधे काले बस पहले देखिए आप बस तो पहले देखिए डिजिट हो दो और ये लास्ट टाइम हुई बात है ना किधर देखने को देना अच्छा अल्लाह अन्य नौ फटा अल्लाह आने कुन्न बोले के लास्ट फटा उन्हार थे यो मतलब कती सॉम्स आने से बारा पाही नवर का जेहरा तुम्हारी बाने बहुत ज़्यादा तेरी तो बनेगा आइलेने मालक की दिखाते बिया कर जो अंदर Lati long deh udah kat nama aku dah ni. Aili, aina.
अंकल प्यार दिन सस्ता खालको आ दिन न ए पति अ हो गोगो नाम पा अहिले यता आछ फेरि पनि उतै जान्छ त्यो भयो मनि छ पेपर मा ऱ्याप गर्दिन न पेपर अलिकति यो के हो सरप्राइज हो के सरप्राइज दिस हो ओके ओके यो एउटा ऱ्याप गर्दिन पर्छ पत्रिका दिन न एक दुईवटा हामी बर्थडे गिफ्ट हाम्रो सुमनको है स्पेसल फर सुमन स्पेसल अर्को जान्छ होइन पैसा दिनु अगाडि है कति पर्छ दामी दामी गरिदिन न गिफ्ट हो क्या गिफ्ट ग्राफ गरिदिनु न त्यसमा हाल्दै गर्नु मिल्दैन होला फोन नगर्दै होला फोन गरेर हाइब्रिड ट्याक्सी होइन लट्स अफ लभ दिउँ न लट्स अफ लभ लभ फ्रम चिया लभर लट्स अफ लभ फ्रम चिया लभर फ्रम चिया लभर चिया लभर भग तर काटेर भर्खर त्यो यसले टेप युज गर्ने लम्मै काटेर दाइको काले भाइ म के छ अहिले काले भाइ अहिले मुख्य छ आज ट्याक्सी एकदम सरप्राइज हुन्छ टेन्सन भइहाल्यो नि दाइको नर्मल चुसिदिनु न चुसिदिनु न खाले भाइ कस्तो मजा कस्तो फिल आइरहेको छ कामलाई फिलाउनु अहिले एकछिनमा ट्याक्सीलाई फिलाउँछ पाँच रुपियाँ हाम्रो हाम्रो हामी स्याहारे जानेर थाक लाग्यो त्यसो रहेछ दाइ हुँदैन यस्तो यस्तो ठिक रहेछ क्या अनि त्यस्तो कुन चाहिँ मिल्ने चामल हेर्ने त कुन चाहिँ थाहा भइहाल्छ
Mana di Rusia lah? Malay, malay. Satu bahasa ni, satu bahasa, satu bahasa ni. Bahasa dah kiri aga. Bayar kiri dulu, mana mana. Gift kiri dulu, mana? Nee, nanti kan abdi kau nengi aja. Nanti, kita jadi surprise kini aja. Ini saya masih mandir masa ni aja. Adpani lu kau muda mana? Pada na. Ah saja, saja. Ada surprise. Happy birthday. Happy birthday mana saudara? Tadi mana? Happy birthday to you. Happy birthday. Ini saya mesti alam blog mana? Alam, ini saya kuliran dekat. Lama tidak ada kan? Ia lama. Kuliran mula pergi. Lagi kuli ada. Ini dah. Ini light balik. Like orang tu. Pistari ho. Let me see. Video yang baru ada, saya pistari ho. Maya excited boy, sekarang. We are excited. I'm kinder yo, yeah, I'm kinder. Bukan mana mandi. Pistari lagi kan? Mandi. Kalau kita tanya orang. Pistari ho, pistari, pistari. Surprise, surprise, surprise. Pistari ho, mana kalau video udah pistari. Pistari. Nah, pistari. Over excited now, eh, very gift. Kita excited. What level sunan pasai dia? Ah. Pistari, pistari. Yo, ini kerja fitra ya, toh cover matra ada. Oh, cute. Ramsa pada. Kimle, mana mana ni? Business, business. Lots of love, love. Sabele hati o gift konyu itu kaya body ani ale. Berti bala nu berti. Celebrate. Masa tarik berti. Happy birthday to you. Dehe je na. Wah, sambil baca rasa sabar koro. Istari ho. Wah, yo, poster ya, zapat ini paling pura rute. Lo, tiki mula kat hotel. Pulih kau lah, pulih kau lah, pulih kau lah. Ini ada yang kau salah. Ini ada Ramsa. Siapa? Ramla pulak, baik tidak? Baik, baik. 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 Baik, baik.